Halo, Assalamualaikum, selamat siang. Waalaikumsalam, Maya. Waalaikumsalam. Iya, Selamat siang. Assalamualaikum, Prof. Halimah, Prof. Mariati. Salam. Baik, kita mulai aja ya, Bu Maya, Prof. Mariati, dan teman-teman semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang. Salam sehat kita semua ya. Syukur, alhamdulillah pada siang yang berbahagia ini kita dapat hadir secara daring bersama-sama melaksanakan perkuliahan teknologi bahan dan korosi. Jadi yang spesial pada siang hari ini kita akan melaksanakan perkuliahan dengan mengundang dosen tamu dari Malaysia, University Science Malaysia, yaitu Profesor Insinyur Dr. Mariati Jafar. Di tengah kita juga sudah hadir Ibu Ketua Departemen Teknik Kimia, Ibu Maya. Jadi untuk officially Bu, karena ini bukan selalunya kita dapatkan ya, dipersilakan Ibu untuk memberikan sambutannya. Persilakan Ibu. Baik, terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang kami muliakan di sini Profesor Insinyur Dr. Mariati Jafar dari University Science Malaysia. Selamat siang, Ibu. Wah, ya, Prof. Oke, baik. Terima kasih banyak. Jadi senang sekali hari ini kami berkesempatan berjumpa ya, walaupun secara virtual. Dan insya Allah nanti mudah-mudahan nanti anak-anak kami yang ada di sini nanti bisa menimba ilmu dari Prof. Mariati. Atas nama Departemen Teknik Kimia, Fakultas Teknik Universitas Sumatera Utara, kami mengucapkan terima kasih atas kesediaan Profesor Mariati ya untuk bisa hadir dalam kuliah kuliah tamu dengan dosen dari luar negeri ya. Nah, ini juga sebenarnya program baru dari universitas yang dilaksanakan dalam rangka untuk bisa meningkatkan kinerja universitas dalam hal pencapaian salah satu indikator kinerja utama daripada universitas. Mungkin saya tidak berpanjang waktu, Bu Halimah. Mudah-mudahan Prof. Halimah, Prof. Mariati, dan kita semua di sini nanti bisa semakin meningkatkan kerjasama ya antara Universitas Sumatera Utara dan USM, khususnya Teknik Kimia Universitas Sumatera Utara dengan prodi atau kejuruteraan kimia, kejuruteraan bahan dari University Science Malaysia. Dan anak-anak kami, saya harap nanti semua benar-benar menyimak ya, dan bisa mendapatkan banyak sekali ilmu ya. Insya Allah nanti ada 3 kali pertemuan ya, Prof. Mariati ya. Mungkin itu saja, Prof. Halimah. Terima kasih banyak sebelumnya. Saya izin barangkali saya tidak bisa ikut, Prof. Mariati. Semoga nanti semua berjalan dengan lancar dan kita semua mendapatkan manfaat dari kegiatan. Saya akhiri billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya kembalikan ke Prof. Halimah. Baik, terima kasih kepada Ibu Ketua Departemen Teknik Kimia, Ibu Maya Sarah PhD. Jadi suatu kehormatan ya dan kebahagiaan kita dapat bersama-sama nantinya mendengarkan materi yang akan disampaikan oleh Prof. Mariati. Sebelumnya kami ucapkan terima kasih kepada Prof. Mariati yang sudah menerima undangan kami dan sama-sama telah berhadir di sini. Sebelumnya ya tak kenal maka tak sayang, Ibu akan sedikit menyampaikan biodata dari Prof. Mariati ya. Profesor Insinyur Dr. Mariati Jafar, selain sebagai lecturer pada School of Materials and Minerals Resources Engineering atau kejuruteraan bahan ya, University Science Malaysia, beliau juga sebagai Deputy Dean, kalau kita mungkin wakil dekan ya, di bahagian research pada school yang sama. Jadi bidang keahlian beliau sangat berhubungan dengan material atau bahan ya, terutamanya polymer metric composite, ya polymer coated ceramic scaffold dan nano composite juga. Untuk capaian-capaian beliau
Ibu rasa sampai selesai waktu kuliah kita ini juga nggak cukup untuk menyampaikannya karena terlalu banyak dan terlalu panjang ya. Oke, jadi intinya beliau ini sudah menghasilkan puluhan research project, kemudian puluhan mahasiswa S2 dan S3 ya yang sudah selesai, serta ratusan artikel yang dipublish di jurnal internasional bereputasi. Jadi untuk itu memang kita sangat beruntung ya atas kehadiran beliau di tengah-tengah kita pada saat ini. Baiklah, jadi untuk selanjutnya kita masuk saja ke acara utama ya, yaitu penyampaian materi oleh Profesor Insinyur Dr. Mariyati Jafar, yaitu tentang topik mengenai keramik dan polimer komposit, di mana materi ini juga terkait dengan capaian pembelajaran kedua kita, yaitu tentang bahan non-logam. Ya, materi sudah Ibu upload di e-learning. Mudah-mudahan teman-teman sudah mendownload semuanya ya. Dan nanti di akhir perkuliahan, teman-teman ya juga boleh menyampaikan pertanyaan kepada beliau. Begitu ya. Baik, dipersilahkan dengan hormat kepada Profesor Insinyur Dr. Mariyati untuk menyampaikan syarahannya. Silakan. Okey, terima kasih Profesor Halimah. Saya ingin mengucapkan terima kasih juga kepada Ibu Maya Sarah, kerana telah tadi membuka bicara ya tentang program kita ini. Terima kasih banyak. Saya juga ingin mengucapkan terima kasih kepada Universiti Sumatera Utara dan juga Departemen Teknik Kimia kerana telah menjemput saya lah untuk terlibat dalam kuliah bersama-sama pelajar pada hari ini, dan kita akan ada 3 kuliah nanti yang telah disusun oleh Profesor Halimah lah. Jadi saya sangat berbesar hati berjumpa dengan pelajar-pelajar semua. Kuliah saya adalah berkait tentang material, dan juga selepas saya memberi introduction tentang material, dan saya akan pergi kepada ceramik dan juga composite. Jadi saya harap pelajar-pelajar semua bear with me ataupun bertahanlah dengan saya untuk 3 kuliah ini. Bukan mudah ya untuk kuliah diadakan pada waktu petang. Semestinya pelajar mungkin akan rasa mengantuk sedikitlah, tapi harap ianya tidak akan menjejaskanlah tumpuan pelajar semua. Jadi saya teruskan kepada mungkin lecture note saya. Saya harap pelajar boleh nampak ya, lecture note ini. Adakah? Ada nampak di skrin? Ada, nampak. Okey, saya share, saya sekejap. Jadi saya akan mulakan kuliah. Terlebih dahulu, cuaca di Pulau Pinang ni tidak begitu baik ya, hujan sekarang ni. Saya harap sekiranya cuaca takut internetnya terputus ya. Tapi kalau terputus saya akan cuba masuk balik lah. Jadi untuk kuliah pertama, apa yang saya harapkan daripada pelajar adalah by the end of the presentation, habis nanti 3 kuliah hari ini, pelajar boleh mengenal pasti kepentingan bahan dalam kegunaan kita seharian, dan pelajar boleh membezakan antara pelbagai jenis bahan. Sebagai contoh, apabila saya menyebutkan mengenai logam, ceramik, dan pelajar boleh membezakan antara bahan-bahan ini. Dan saya juga akan masuk kepada ceramik material, bahan ceramik, dan sedikit mengenai pencirian bahan ceramik, ciri-ciri bahan ceramik. Dan bila kita menyebut tentang bahan ceramik, bila kita melihat kepada penggunaan bahan ceramik, kita boleh bahagikan kepada 2, iaitu traditional ceramik dan juga technical ceramik. Jadi saya akan terangkan perbezaan di antara technical ceramik dan traditional ceramik. So kita pergi kepada introduction to materials. Bila kita sebut tentang materials, ataupun bahan, semestinya kita tahu adalah sesuatu yang dihasilkan. Sesuatu yang dihasilkan.
sama ada yang dihasilkan secara natural, terhasil secara semula jadi, ataupun ianya terhasil oleh manusia, di mana kita yang menghasilkan bahan tersebut. Okey, dan kita dapati apabila zaman semakin berubah, okey, kita menghasilkan bahan ini bersesuaian dengan kehendak dan keperluan kita. Okey, dari itu muncullah yang kita panggil sebagai engineering materials ataupun bahan kejuruteraan, yang di mana bahan ini kita olah, okey, supaya bahan-bahan ini mencapai sesuatu properties ataupun sifat yang kita kehendaki. Okay? Jadi engineering materials yang dimaksudkan di sini adalah bahan yang dihasilkan untuk menghasil sifat yang kita perlukan. Okay? Bila kita sebut tentang sifat ataupun desired properties, properties yang kita perlukan ini, biasanya kita menekankan kepada mechanical properties. Okay? Adakah dia kuat? Adakah dia dapat menahan load ataupun beban yang kita kenakan? Okey, kadang-kala kita perlu untuk setengah aplikasi yang melibatkan optical. Contohnya kita perlukan bahan yang bersifat transparent, okey, boleh see-through, okey, boleh kita lihat dengan mudah. Tetapi pada masa yang sama dia adalah bahan yang kuat, okey. Jadi kalau sekiranya kita perlukan optical properties, dan kita perlu mengubah suai bahan tersebut supaya dia menghasilkan optical properties yang tertentu. Okay. Ada juga keadaannya di mana kita memerlukan bahan yang sifat terma ataupun sifat haba yang bagus, di mana ia dapat konduksian elektrik ataupun konduksian termanya yang bagus, thermal conductivity-nya yang bagus. Okay. Jadi ini adalah antara sifat-sifat yang diperlukan pada sesuatu bahan yang kita akan gunakan untuk aplikasi tertentu. Okay. Sebagai contoh pelajar-pelajar semua, saya bagi contoh di kilang-kilang ataupun industri yang ada di Pulau Pinang, di sekitar Pulau Pinang. Kebanyakan industri yang berada di sekitar Pulau Pinang adalah industri yang melibatkan elektronik. Okay. Jadi mereka biasanya akan datang ke universiti. Mereka akan memaklumkan kepada kita bahawa mereka memerlukan bahan yang mempunyai sifat elektrikal yang baik. Okay. Tetapi mereka tidak perlukan thermal conductivity. Okay. Mereka memerlukan sifat kekonduksian elektrik yang baik, tetapi mereka tidak memerlukan sifat kekonduksian thermal yang baik. Okay. Jadi di situ apa yang kami lakukan di USM, kami akan develop bahan yang bersesuaian dengan kehendak industri tersebut. Okay? Yang itu yang kita panggil sebagai engineering materials. Di mana material yang kita developkan untuk mencapai setengah ataupun sesuatu sifat yang dikehendaki untuk aplikasi tertentu. Okay? Jika kita lihat, ini adalah bahan yang digunakan dalam electronic and electrical industry. Okay? Jika pelajar lihat banyak produk-produk sekarang, okay, menggunakan komponen-komponen elektronik. Okay. So di situ kita lihat penggunaan bahan-bahan sangat penting. Okay. Bahan, jika pelajar lihat, ada bahan logam yang digunakan, ada bahan seramik dan juga ada bahan polimer. Okay. Masing-masing mempunyai kelebihan dan juga masing-masing mempunyai kelemahan tersendiri. Okay. Ini adalah contoh bagi aerospace dan juga mechanical. Jika kita lihat untuk aerospace sebagai contoh, kalau pelajar Google dalam internet, pelajar akan nampak kapal terbang yang warna biru ni. Yang warna biru ni adalah biasa. Okay. Di sini kalau pelajar Google, pelajar akan dapati bahawa yang warna biru, keseluruhan warna biru pada badan kapal terbang ni adalah dihasilkan oleh polimer komposit. Okay. Jadi yang warna merah dan juga warna hijau, ini adalah bahan-bahan yang menggunakan logam dan juga seramik. Jika kita lihat untuk penggunaan aerospace dan juga aircraft, banyak bahan yang digunakan terarah kepada penggunaan komposit, okay, dewasa ini. Okay, kenapa? Kerana apabila kita menggunakan komposit, kita akan mendapat bahan yang bagus. Okay. Jika kita bandingkan dengan bahan monolitik. Monolitik itu maksudnya adalah
bahan yang satu bahan, iaitu contohnya katakanlah metal ataupun logam, hanya logam saja digunakan. Apabila kita menggunakan komposit, kita lakukan kombinasi ataupun hybrid di antara logam sebagai contoh dengan polimer. Apabila kita lakukan hybrid atau kombinasi seperti ini, sifat-sifat bahan yang terhasil adalah sangat baik. Okay? Jadi ini adalah contoh aplikasi bahan di dalam aerospace dan juga aircraft. Ini adalah untuk mekanikal. Jika pelajar lihat, saya ambil contoh ini adalah enjin. Di dalam enjin, kebanyakan komponen mereka menggunakan seramik. Okay? Kenapa mereka menggunakan seramik? Sebab enjin memerlukan suhu yang tinggi. Okay? Sekitar jika kita merujuk kepada aircraft ataupun kapal terbang, untuk digunakan sebagai enjin kapal terbang, suhu yang terlibat di situ adalah sekitar 1000 hingga 2000 darjah Celsius. Ianya adalah sukar sekiranya kita menggunakan bahan polimer. Okey, bahan polimer tidak boleh tahan sehingga suhu 1000 darjah Celsius. Okey, jadi di situ penggunaan seramik masih lagi diperlukan. Okey. Dan untuk saya kongsikan di sini kepentingan penggunaan bahan. Jika pelajar biasa melihat drama ataupun movie Titanic, okay, mungkin biasa ya dengan Titanic. So kalau Titanic, kenapa Titanic itu berlaku kegagalan? Okay, ini adalah disebabkan semasa penggunaan Titanic kapal tersebut, body ataupun badan Titanic itu dibuat daripada plain carbon steel. Okay? Di mana bahan ini, plain carbon steel, dia mempunyai tahap perubahan di antara ductile kepada brittle apabila dia terdedah kepada suhu tertentu. Jadi apa yang berlaku semasa Titanic ini berlayar, ianya melalui perubahan suhu. Okay? Ada iceberg, okay, kalau pelajar masih ingat dalam movie tersebut ada iceberg, dan apa yang berlaku apabila melalui iceberg di kawasan yang sejuk, suhunya di bawah negatif, okay, apa yang berlaku, bahan tersebut telah bertukar daripada ductile menjadi brittle, dan apabila berlanggar dengan iceberg, kapal tersebut, badan tersebut pecah. Okay, dan berlaku karam. Okay. So ini adalah contoh penggunaan bahan di mana kita sebagai jurutera yang tahu tentang kepentingan ataupun sifat-sifat bahan, kita perlu menggunakan bahan yang sesuai untuk aplikasi tertentu. Okay. Kita tidak boleh tidak boleh dengan mudah memilih bahan tanpa mengetahui sifat-sifat bahan tersebut. Okay. Dan satu lagi contoh yang saya inginkan kongsi di sini adalah tentang kecelakaan pada Space Shuttle Challenger. Ini berlaku pada tahun 1986. Okay. Waktu ni saya rasa anak-anak ataupun pelajar belum lagi wujud di dunia ni ya. Okay. Jadi apa yang berlaku dalam Space Shuttle ni ada waktu itu ada 7 crew member. Okay. Dan salah seorang daripada crew member ini adalah guru. Okay, guru. Jadi apa yang berlaku, anak-anak sekolah, guru tersebut melihat yang gurunya berada dalam space shuttle ni, dan setelah dilancarkan, sekitar beberapa second saja, beberapa saat, tiba-tiba berlaku explosion. Okay. Kenapa ini berlaku? Dia cuma disebabkan oleh satu perkara kecil saja, iaitu rubber O-ring. Okay, di mana rubber O-ring ni telah berlaku bertukar sifat. Okay, bertukar menjadi brittle. Kita tahu rubber ataupun getah ya, dia adalah elastik pada suhu bilik ya. Tetapi sekiranya dia di bawah suhu bilik ataupun sekiranya suhu terlalu rendah, apa yang akan berlaku, rubber ni akan menjadi brittle. Okay, akan menjadi rapuh. Jadi apa yang berlaku sewaktu kecelakaan ni, suhunya berubah, okay, dan menyebabkan rubber ni menjadi brittle dan pecah. Okay. Dan di situlah berlaku kecelakaan Space Shuttle. Okay. So di sini dua contoh yang saya berikan ini menunjukkan bahawa
knowledge ataupun pengetahuan tentang bahan ini adalah sangat penting. Okay? Sekiranya pelajar-pelajar besok bekerja di industri, pemilihan bahan untuk sesuatu produk itu adalah sesuatu benda yang perlu diambil kira dan ianya sangat penting. Okey. Bila kita ada sesuatu bahan, okey, kita kadang-kadang kita perlu lakukan sesuatu untuk kita menukar sifat bahan-bahan tersebut. Jadi apa yang kita boleh lakukan? Kita boleh lakukan heat treatment. Okay. Heat treatment ni biasanya digunakan untuk logam sebagai contoh, di mana kita logam tersebut kita lakukan, kita masukkan dalam oven sebagai contoh mungkin pada suhu 200 darjah Celsius selama beberapa jam, dan dia akan menukarkan struktur bahan logam tersebut, dan apabila struktur bahan logam tersebut berubah, dan dia akan mengubah sifat-sifat bahan tersebut. Okay? Jadi heat treatment adalah salah satu cara untuk kita mengubah struktur sesuatu bahan, dan seterusnya ia akan mengubah sifat bahan tersebut. Okay. Dan ada satu lagi cara di mana kita boleh mengubah properties ataupun sifat satu bahan dengan kita menambah bahan yang lain. Okay. Dengan kita menambah bahan yang lain. Contoh di sini adalah saya boleh nyatakan composite. Okay, bahan yang saya sebut tadi composite. Composite ini adalah kombinasi antara beberapa jenis bahan. Okey, jadi sekiranya kita dapati seramik. Seramik adalah suatu bahan yang sangat bagus. Ianya boleh bertahan pada suhu tinggi, tetapi masalah dengan seramik adalah bahan ini brittle ataupun rapuh. Jadi apa yang perlu kita lakukan, kita perlu masukkan sesuatu di dalam seramik tersebut untuk kita menjadikan bahan tadi datar, supaya dia tidak terlalu rapuh dan boleh digunakan untuk aplikasi tertentu. Okay? Jadi pelajar perlu ingat, untuk kita mengubah sesuatu sifat bahan, kita boleh lakukan sama ada heat treatment ataupun kita boleh tambah sesuatu bahan lain, dan dengan dua cara ini kita dapat mengubah struktur dia, seterusnya ia dapat mengubah sifat-sifat bahan tersebut. Okay. Bila kita merujuk kepada bahan, di sini adalah yang saya tunjuk di bawah ini adalah proses yang berlaku. Okey, di mana apabila kita ingin menghasilkan sesuatu produk, semestinya kita akan menggunakan beberapa jenis processing. Okey. Dan semasa kita menggunakan proses yang kita kenal pasti tadi, kita akan disebabkan semasa processing tadi kita akan menggunakan suhu, temperature, ataupun kadang-kadang kita akan menggunakan pressure ataupun tekanan. Okey, disebabkan kita ubah parameter semasa processing tadi, ia akan mengubah struktur bahan tersebut. Okey, dan apabila struktur bahan tersebut berubah, sifat-sifat bahan juga akan berubah, dan seterusnya ia akan mempengaruhi prestasi bahan tersebut. Okey. Okey, jadi bila kita bercakap tentang material, ini adalah 3 jenis bahan yang biasa kita gunakan ataupun biasa kita rujuklah. Okey, metal, seramik dan juga polimer. Okey, dan sekiranya kita gabungkan bahan-bahan ini, dia akan menjadi composite material. Okey. So saya pergi satu persatu dengan cepat saja sebab saya rasa pelajar telah belajar tentang jenis-jenis bahan ini. So kita pergi kepada metal. Okey, metal ataupun logam, dia adalah inorganic material. Dia bukannya organik. Okey, dia inorganic material. Dia mempunyai struktur crystalline ataupun berhablu. Okey, kalau di sini di Malaysia kita panggil berhablu lah. Okey. Ianya mempunyai kadang-kadang ianya mempunyai small amount non-metallic element. Kadang-kadang ada sedikit non-metallic element. Semestinya metal ini mempunyai sifat suhu ataupun sifat thermal conductivity dan juga electrical conductivity yang bagus. Okey, ini kerana metal mempunyai elektron yang bebas. Okey, boleh elektron bebas, dia boleh
konduksikan electrical, okey, ataupun elektron. Okey, jika kita lihat sifat-sifat lain bagi logam adalah strong atau kuat, ductile. Dia bergantung kepada jenis bahan yang jenis logam yang kita rujuk. Stiff, modulus yang tinggi, kekuatan yang bagus, dense. Dense maksudnya yang tumpat, di mana density dia tinggi dan ianya resistant kepada fracture. Tetapi pelajar perlu ingat kelemahan logam yang tidak saya nyatakan di sini adalah logam mempunyai tendensi untuk corrode. Okey, dia berupaya untuk mengalami kakisan, okey, cepat untuk corrosion, berlaku corrosion apabila terdedah dalam persekitaran tertentu. Okey, so kita pergi kepada seramik. Seramik adalah inorganic material. Okey, di mana biasanya dia adalah kombinasi di antara metal dengan non-metallic element. Okey, boleh terdiri daripada oxide, nitride dan juga karbid. Okey, boleh menjadi crystalline dan juga non-crystalline ataupun gabungan di antara kedua-duanya. Okey, sifat-sifat seramik pada suhu bilik: high melting point, high chemical stability, high hardness, high temperature strength, brittle, poor electrical and thermal conductor. Okay. Untuk thermal conductivity sebenarnya ada sesetengah seramik dianya adalah bagus thermal conductivity. So ianya bergantunglah. So thermal conductivity di sini bergantung kepada jenis seramik yang kita rujuk. Tetapi kalau merujuk kepada electrical, seramik adalah poor electrical conductor material. Okay. Kita pergi kepada polimer. Polimer boleh terdiri daripada plastik dan juga rubber ataupun getah. Ianya adalah organic material terhasil daripada rantaian yang panjang. Okay, rantaian yang panjang yang mengandungi karbon, hidrogen dan sebagainya. Non-crystalline, kebanyakannya adalah non-crystalline. Dan juga ada beberapa polimer yang semi-crystalline. Okay. Non-crystalline bermaksud amorphous lah, amorphous structure. Tetapi ada juga polimer yang ada kombinasi di antara crystalline structure dan juga random structure dan ianya menjadi semi-crystalline structure. Okay. Untuk properties pada suhu bilik, polimer ia mempunyai low density, ianya sangat ringan. Okay, mechanical flexible, the flexibility, poor electrical conductor. Okay, ini adalah sifat-sifat polimer. Dan bila saya sebut tentang composite, ianya adalah kombinasi di antara beberapa jenis bahan, dua ataupun beberapa jenis bahan. Okay, dan apabila kita merujuk kepada composite, bila pelajar melihat di bawah mikroskop sebagai contoh, kita dapat membezakan yang mana satu matrix, yang mana satu reinforcement. Okay. Sekiranya, saya bagi contoh, sekiranya kita gabungkan glass fiber dengan polimer. Dan kita akan dapati bahawa glass fiber itu berada di dalam polimer yang continuous. Okay. Jadi dalam kes tersebut, polimer itu merujuk kepada matrix dan glass fiber itu merujuk kepada reinforcement. Okay. Jadi gabungan di antara dua jenis bahan dan akan menghasilkan sifat yang sangat bagus jika kita bandingkan dengan monolitik material. Okay. Jadi jika pelajar lihat penggunaan komposit sekarang semakin banyak. Okay. Bukan hanya di dalam aircraft, juga di dalam aplikasi yang lain, sebagai contohnya dalam otomotif. Okay, dalam otomotif. Sekiranya pelajar Google ataupun cari maklumat tentang komposit in otomotif sebagai contoh, pelajar akan dapati bahawa dalam otomotif, dalam kenderaan sebagai contoh, dalam kereta sebagainya, mereka berubah kepada penggunaan daripada penggunaan logam untuk digunakan sebagai bodi kereta, sebagai contoh, mereka berubah kepada polimer komposit. Kenapa? Sebab polimer komposit merupakan bahan yang murah. Okay?
Kenapa murah? Sebab processing untuk polimer komposit adalah mudah jika kita bandingkan dengan processing untuk kita menghasilkan komponen daripada logam. Okey, kerana logam kita perlukan suhu yang tinggi untuk kita proses. Manakala polimer komposit kita guna pada suhu rendah sekitar 200 ataupun 150 darjah Celsius bergantung pada polimer yang digunakan, kita boleh menghasilkan produk yang kita perlukan. Okey. Jadi penggunaan komposit semakin mendapat perhatianlah dewasa ini kalau pelajar merujuk kepada sesetengah aplikasi. Okey. Dan satu lagi bahan yang sangat menarik kita panggil sebagai advanced material. Okay. So advanced material kita boleh bagi kepada beberapa jenis bahan, iaitu semiconductor sebagai contoh, biomaterial dan juga material of the future. Di sini saya letak smart material dan juga nano engineered material. Okay. Di sini kita rujuk yang bahan, dia boleh terdiri daripada bahan seramik, metal ataupun polimer dan juga komposit, tetapi bahan-bahan ini mempunyai sifat yang sangat-sangat bagus, okay, yang kita boleh klasifikasikan dia di bawah advanced material. Okay. Mungkin pelajar biasa dengan bahan yang kita panggil sebagai self-healing, sebagai contoh self-healing, di mana apabila bahan ini terkena kepada temperature, okay, sekiranya satu bahan itu kita gunakan untuk satu aplikasi dan berlaku kegagalan, sebagai contoh berlaku crack, okay, berlaku retak, dan bahan tersebut boleh membaiki, boleh heal semula, boleh macam mana ya, boleh membaiki semula struktur dia tu supaya dia boleh kembali kepada keadaan asal. Okay, yang tu yang kita panggil sebagai smart material. Okay, so ada banyak jenis bahan yang kita boleh kategorikan di bawah advanced material yang biasanya bahan yang kita hasilkan untuk sesuatu aplikasi. Okay, yang ini adalah salah satu lagi cabang bahan yang kita boleh rujuk, okay, apabila kita lakukan klasifikasi terhadap bahan yang ada untuk aplikasi. Okay. Ini adalah contoh yang saya letakkan di sini. Saya ingin tunjukkan bahawa struktur bahan akan mempengaruhi properties ataupun sifat bahan tersebut. Okay. Kita lihat di sini contohnya adalah aluminium oxide. Aluminium oxide ini adalah satu contoh ceramik material. Okay, aluminium oxide. Jadi jika kita lihat aluminium oxide dalam bentuk single crystal, ianya adalah transparent. Okay. Sekiranya aluminium oxide itu wujud dalam bentuk polycrystal, okay, dan low porosity, so porosity-nya itu kurang dan dia akan menjadi translucent. Okay. Sekiranya bahan aluminium oxide itu dalam bentuk polycrystal dan high porosity, banyak di dalam bahan ini wujudnya rongga-rongga, dan dia akan menjadi opaque material, opaque, di mana kita tidak dapat melihat perkataan yang berada di bawah ini. Okay? So ini menunjukkan bahawa sesuatu bahan kita boleh olah, okay? Kita boleh olah struktur dia tu untuk mendapat sesuatu properties yang kita kehendaki. Okay? Okay, kita merujuk kepada seramik. Apakah itu seramik? Okay, seramik jika kita lihat dia, jika kita melihat kepada Oxford Dictionary, okay, dia merujuk kepada pottery. Pottery ini adalah sesuatu yang berkaitan dengan clay ataupun tanah liat. Okay? Dan jika kita lihat seramik itu sendiri, dia berasal daripada perkataan Greek. Okay, dia merujuk kepada keramos. Okay? Menunjukkan bahawa sesuatu bahan itu kita boleh fire ataupun kita perlu bakar. Okay? Jadi banyak definisi yang kita lihat berkenaan dengan seramik. Di dalam Al-Quran juga ada menyebut tentang seramik ini. Okay? Contohnya dalam surah Ar-Rahman, okay, ayat 14 ada disebut hard clay like pottery. Maknanya ada disebut bahawa seramik ini ada disebut di dalam Al-Quran. Okay?
dan juga dalam surah Al-Hijr, okay, ada disebut tentang seramik ini. Okay. Dalam ancient Greek, okay, ada disebut juga tentang pottery ataupun seramik ini, di mana dinyatakan bahawa ianya adalah pottery ini adalah kombinasi di antara 4 elemen, okay. Clay iaitu tanah liat, water, okay, air dan juga fire. Okay. Untuk kita menghasilkan pottery ini, kita perlukan 4 kombinasi ini. Okay. Jadi ini bermaksud bahawa pottery ini adalah terhasil daripada clay ataupun tanah liat. Kita perlu hasilkan dia, untuk bentukkan dia kita perlu masukkan air, okay, kita perlu drykan dia, okay, dan kita perlu fire untuk jadikan dia durable, untuk jadikan dia kuat, kita perlu bakar, okay, dan akan terhasillah pottery. Okay. Jadi jika kita lihat tadi contoh-contoh yang diberikan, kita boleh rumuskan bahawa ceramic material ini adalah inorganic, non-metallic material, dihasilkan pada suhu tinggi dan juga akan digunakan pada aplikasi yang melibatkan suhu tinggi. Okay. Kalau pelajar masih ingat lagi, tadi saya ada sebut tentang enjin aircraft ataupun kapal terbang, di mana banyak digunakan, memang digunakan ceramic material. Sebab ceramic material ini tahan pada suhu yang tinggi. Okay. Dan ceramic material ini adalah crystalline dan ianya terhasil di antara elemen metalik dan non-metallic elemen. Okay, contohnya aluminium adalah metalik, okay, bergabung dengan non-metallic oksigen dan ianya terhasil alumina, iaitu aluminium oxide. Okay. Kalsium bergabung dengan oksigen dan akan menjadikan kalsium oxide. Okay. Jadi penghasilan dia boleh dihasilkan dalam bentuk powder sebagai starting proses dia, dan dia akan go through forming, pembentukan, drying, pengeringan dan juga heating untuk kita produce produk yang kita kehendaki. Okay. Ada banyak jenis ceramic material. Ceramic material contohnya katalah glass. Okay, glass adalah ceramic material, tetapi ianya adalah non-crystalline ataupun amorphous structure. Jadi kalau pelajar lihat glass, dia transparent. Okay, kenapa transparent? Disebabkan structure glass itu tadi adalah amorphous. Okay. Dan ada juga ceramic material yang kita panggil enamel. Enamel ni adalah glassy coating yang biasa kita coatkan pada surface tertentu. Okay. Dan ada juga ceramic material yang kategorinya adalah glass ceramic. Dia adalah glass, tetapi dia ada crystalline structure di dalam glass tersebut, menyebabkan kita panggil glass ceramic. Okay. Kalau gelas sahaja dia adalah amorphous, tetapi untuk bahan gelas ceramik dia ada elemen crystalline di dalam gelas tersebut, menyebabkan dia ada sifat-sifat crystallinity. Okay. And then kita ada juga cement type material, juga dikategorikan di bawah ceramic material. Contohnya cement, plaster, lime dan sebagainya. Okay. Okey, jadi apa yang berlaku bila kita melibatkan kepada ceramic material tadi, dia ada ikatan-ikatan yang terbentuk. Okey. Dan ikatan-ikatan yang terbentuk dalam ceramic material ini mempengaruhi sifat-sifat bahan ceramik tadi. Okey. Contohnya ianya mempunyai ionic bonding. Okey. Ionic bonding ini berlaku di antara metal dan non-metal, di mana ia melibatkan attraction antara opposite charges of electron. Okay, itu adalah ionic bonding. Okay, covalent bonding juga ada wujud, di mana ianya berlaku di antara two non-metals yang melibatkan sharing of atom. Okay, saya rasa pelajar dah tahu tentang ionic dan juga covalent bonding ini. Jadi disebabkan dua bonding yang wujud
di dalam ceramic material ini, okay, ionic dengan covalent bonding, dia akan mempengaruhi sifat-sifat ceramic material tersebut. Okay. Jadi kesannya adalah bonding tadi susah untuk kita pecahkan dia. Okay. Di mana kita memerlukan high energy, kita perlukan tenaga yang tinggi untuk kita pecahkan bonding tadi. Hasilnya ia menyebabkan bahan tadi mempunyai high melting temperature, di mana suhu leburnya tinggi, okay, disebabkan ikatan yang terbentuk tadi. Okay. And then bonding tadi, directional bonding tadi menyebabkan bahan tadi susah untuk slip. Okay, susah untuk berlaku slip. Slip tu apa ya? Susah untuk berlaku slip itu apa, Prof. Halimah? Kalau kita slip itu terpleset. Terpleset. Dia macam susah nak. Gitu. Macam itulah. Okey, terpleset. Tapi anak-anak sudah tahu ya. Okay. Jadi dalam kes ini susah nak berlaku slip dan tidak berlaku plastik deformation. Oleh sebab itu ianya memberi sifat yang brittle. Okay. Dan juga kita ada electronic configuration di sekitar nukleus atom. Ini menyebabkan ia memberi sifat semiconductor dan juga electronic properties. Okay. Okey, jika kita rujuk, ceramic material ini boleh terbentuk secara natural dan juga boleh dihasilkan oleh manusia. Okay. Ini adalah contoh ceramic yang terbentuk secara semula jadi. Kaolin. Saya rasa mungkin pelajar pernah dengar kaolin. Ianya adalah sejenis clay, okay. Kita panggil fire clay. Ini adalah bahan yang banyak wujud di Malaysia lah. Saya percaya dekat Indonesia juga mungkin banyak juga clay jenis kaolin ni. Okay, dan kita ada juga clay, flint clay, quartz, okay, bauxite. So banyak jenis bahan semula jadi, bahan ceramik semula jadi yang terbentuk, ya, yang kita boleh rujuk sebagai ceramic material. Okay. Jika kita bandingkan di antara sifat-sifat di antara bahan-bahan tadi yang saya sebut, ceramic material, metal dan juga polimer, ianya mempunyai sifat yang berbeza. Okay. Kenapa sifat bahan-bahan ini berbeza? Ini disebabkan oleh struktur bahan-bahan ini berbeza, okay, daripada segi ikatan, daripada segi rantaian dan sebagainya, menyebabkan bahan-bahan ini mempunyai sifat-sifat yang berbeza. Okay. Jadi kita sebagai, saya percaya pelajar-pelajar nanti akan menjadi jurutera setelah tamat pengajian. Okay. Jadi kita perlu tahu, okay, perbezaan di antara bahan-bahan ini supaya bila kita lakukan pemilihan bahan untuk sesuatu produk, kita akan lakukan pilihan yang betul. Okay. Sekiranya kita lakukan pilihan yang salah, kita akan dapat kesan yang sangat besar lah. Sebagai contoh, belajar lihat tadi Titanic, okay, ataupun Space Shuttle, kecelakaan yang berlaku pada Space Shuttle dan sebagainya. Okay, itu adalah contoh yang besar. Tetapi sekiranya kita bekerja di kilang yang menghasilkan sesuatu produk, okay, dan kita akan dapati bahawa kegagalan produk tersebut adalah bergantung kepada pemilihan bahan yang kita gunakan. Okay. Dan pelajar boleh lihat jadual ini dah boleh lakukan perbandingan. Sekiranya kita perlukan sesuatu bahan yang sangat ringan, okay, dan kita kena pergi kepada polymer base. Okay, polymer base. Tetapi kita perlu ingat polymer dia ada kelemahan dia yang tersendiri, di mana dia tidak tahan suhu yang tinggi. Okay. Walaupun harganya murah jika kita bandingkan dengan metal dan seramik, tetapi ianya tidak tahan pada suhu tinggi, kekuatannya rendah, okay. Ianya tidak bersifat electrical konduktif dan sebagainya. Jadi pelajar perlu lakukan pemilihan yang sesuai untuk dapat produk yang bagus. Okay. Kita lihat penggunaan seramik. Penggunaan seramik banyak digunakan dalam building dan construction material. Okay.
disebabkan sifat-sifat yang tertentu lah. Okay. Bahan-bahan ini banyak digunakan dalam construction. Okay. Tiles. Okay. Tiles yang kita lihat di rumah-rumah, okay, banyak digunakan tiles daripada bahan seramik. Walaupun ada tiles yang dihasilkan daripada polymer base, okay, tetapi tiles yang dihasilkan daripada bahan seramik ini masih lagi mendapat perhatian lah, masih lagi banyak digunakan. Okay, disebabkan sifat-sifatnya yang tertentu yang sesuai untuk digunakan sebagai lantai rumah. Ya. Sanitary ware kita lihat di dalam bilik air, okay, sinki, banyak menggunakan bahan-bahan seramik. Okay. Yang pelajar lihat yang berkilat di permukaan sanitary ware ini, kita juga gunakan seramik, bahan seramik yang kita panggil sebagai glaze. Okay, glaze. Kalau di Malaysia, glaze ini kita terjemahnya sebagai licau. Okay. So licau ini ataupun glaze ini mempunyai formulasi tertentu. Ianya adalah bahan seramik yang dihasilkan untuk menghasilkan corak pada permukaan sanitary ware. Okay, supaya ianya nampak cantik, mempunyai berbagai jenis warna dan ianya yang paling penting mudah untuk dicuci. Okay. So sekiranya ada berlaku apa-apa tumpahan dan sebagainya, mudah kita untuk cuci sebab permukaannya licin dan bahan kotoran tadi tidak mudah melekat pada permukaan yang licin, licau tersebut. Okay. Tableware, pinggan mangkuk, banyak juga menggunakan ceramic material, walaupun ada penggunaan polimer dan juga metal untuk tableware ini, tetapi ceramik masih lagi menarik perhatian ramai lah. Okay. Walaupun ceramik material ini brittle, mudah pecah, tetapi ianya sangat menarik untuk digunakan disebabkan ada kombinasi di mana kita boleh lakukan glaze pada permukaan dan kita boleh letakkan berbagai corak pada permukaan, dan ianya penggunaan seramik ini sangat stabil pada suhu tinggi, ya, pada suhu tinggi. Jadi sekiranya kita letak makanan yang panas ataupun kita masukkan dalam, sebagai contoh, dalam microwave oven dan sebagainya, ianya tahan pada suhu tinggi dan kita tidak perlu bimbang chemical akan meresap masuk ke dalam makanan dan sebagainya. Okay, sekiranya kita menggunakan polimer lah. Itu kita ada dengar isu-isu yang bila kita menggunakan polimer, bila kita masuk dalam oven, masuk dalam microwave, dikuatiri chemical daripada bahan polimer bekas tadi akan meresap masuk ke dalam makanan. Kan? Jadi penggunaan seramik ni sangat bagus di mana dia tidak akan ada isu-isu tadi timbul lah. Okay. Dan kita banyak juga guna untuk souvenir, okay, commemorative, sebagai souvenir digunakan bahan-bahan seramik ini. Okay. Electroceramik ini adalah contoh technical ceramik. Okay, technical ceramik. Tadi kita lihat adalah kita panggil traditional ceramik. Ini adalah technical ceramik di mana ceramik ini digunakan untuk aplikasi elektronik. Okay, untuk aplikasi yang propertiesnya sangat bagus. Okay. So kita lihat dia digunakan dalam optoelektronik, okay, ada digunakan dalam sensor dan sebagainya, ada digunakan untuk insulator kabel, okay, dan pelbagai jenis aplikasi. Okay, dan ada juga dalam otomotif, engine, dan untuk biomaterial sebagai contoh, mereka menggunakan engineering ceramik. So engineering ceramik bermaksud ceramik yang telah kita olah strukturnya supaya menghasilkan sifat-sifat yang sangat bagus bersesuaian dengan aplikasi. Okay, itu kita maksudkan dengan engineering ceramik. Dan juga kita ada ceramik yang ke arah penggunaan sebagai biomaterial. Okay, biomaterial. Sebagai contoh gigi. Okay, gigi kita ini contohnya adalah kalau pelajar lihat gigi palsu, ya, gigi palsu di mana bila gigi tercabut dan kita akan ganti dengan gigi lain,
So gigi yang kita ganti tu kita boleh menggunakan ceramic material. Okay? Dan kita boleh letak glaze pada permukaan supaya glaze tu kita olahkan supaya warna dia tu menyerupai warna gigi kita yang lain. Okay? Jadi di sini adalah salah satu contoh penggunaan ceramic sebagai biomaterial. Juga untuk tulang. Okey, tulang ini kita boleh gantikan dengan bahan ceramic, okey, pada tempat-tempat tertentu. Tetapi kalau ada setengah tu kita lihat dia menggunakan titanium, okey, titanium. Di mana sekiranya berlaku accident dan sebagainya, doktor akan lakukan operation dan masukkan titanium dalam tu. Tetapi ada setengah keadaan kita boleh menggunakan ceramic material, okey. Ceramic material dalam bentuk scaffold dan kemudian tisu tu akan tumbuh dan tulang akan terbentuk dengan sendirinya. Okay? So ini adalah salah satu contoh research atau kajian yang banyak dilakukan di USM lah untuk membentuk tulang daripada seramik, daripada bahan seramik. Okay? Dalam otomotif pun banyak penggunaan seramik material, walaupun kita lihat bahan seramik sebenarnya ada kelebihan tetapi ada juga keburukan. Okay? Di dalam enjin sebagai contoh banyak digunakan bahan seramik, tetapi di tempat-tempat lain yang tidak melibatkan suhu tinggi, okay, banyak sekarang otomotif bertukar kepada penggunaan polimer komposit. Okay? Okay, so bila kita bercakap tentang seramik tadi, dia ada dua kategori. Bila kita merujuk pada penggunaan seramik material, satunya kita panggil traditional ataupun conventional seramik. Okay. Satu lagi adalah advanced ataupun technical ataupun engineering ataupun fine seramik. Kalau pelajar rujuk pada buku-buku, mereka ada menggunakan sama ada mereka menggunakan advanced seramik ataupun technical seramik ataupun engineering ataupun fine seramik. So semuanya adalah merujuk pada perkara yang sama, iaitu seramik yang telah kita olah untuk kita menghasilkan sifat-sifat yang tertentu bersesuaian dengan aplikasi tersebut. Okay? So kalau kita rujuk pada traditional seramik, dia lebih kepada yang saya sebut tadi pottery lah, pottery. Dia berasas kepada clay. Okay? Dia berasas kepada bahan clay itu. Dan clay sebenarnya kita boleh dapat daripada alam semula jadi. Okay? Apabila kita dapat daripada alam semula jadi, masalahnya dia akan berlaku contamination. Dan juga ianya bergantung daripada mana kita dapat clay tersebut. Ada setengah clay, contohnya daripada kawasan A, komposisinya berbeza apabila kita dapatkan clay daripada kawasan B. Okay? Sebab dia bergantung kepada macam mana clay tadi terbentuk, okay, dalam perut bumi. Okay? Jadi bila kita merujuk pada traditional seramik, ianya berasas kepada bahan semula jadi iaitu clay. Okay? Bila kita bercerita pasal advanced seramik ataupun engineering seramik ataupun technical seramik, ianya terhasil daripada sintetik, okay, daripada bahan kimia. Dia bukannya daripada bahan semula jadi tadi. Oleh sebab itu, kita boleh kontrol ataupun kita boleh kawal penghasilan itu supaya purity-nya itu adalah tinggi. Okay? Di mana tidak berlaku contamination yang banyak seperti yang berlaku di dalam traditional seramik yang berasas kepada tanah liat. Okay? Jadi perbandingan di antara traditional seramik dengan advanced seramik, pelajar boleh lihat di sini di mana traditional seramik tadi seperti yang saya sebut ianya berasas daripada clay. Contamination memang akan berlaku shrinkage ataupun pengecutan sewaktu drying dan juga heating. Chemically inhomogeneous sebab ianya adalah kita ada contamination dan sebagainya, jadi dia tidak homogeneous, dan ianya berkemungkinan akan menghasilkan microstructure yang kompleks. Okay? Manakala untuk advanced ceramic kita hasilkan daripada kimia, bahan kimia.
Jadi kita boleh olahkan dia supaya semasa kita menghasilkan advanced ceramic itu tadi, kita control composition dia, dan bila kita control composition, kita akan dapat microstructure yang kita kehendaki. Okay? So dia lebih homogeneous lah microstructure jika kita bandingkan dengan traditional ceramic. Okay, jadi dan juga bila kita hasilkan sendiri, kita boleh menghasilkan bahan seramik tadi yang sesuai dengan environment ataupun suhu tertentu. Okay, jadi itu adalah kelebihan advanced ceramic. Okay, jika kita letakkan perbandingan dalam bentuk jadual seperti ini, kita boleh bandingkan antara traditional ceramic dengan advanced ceramic daripada segi raw material. Okay, raw material untuk traditional ceramic adalah natural, semula jadi, manakala untuk advanced ceramic ia adalah artificial ataupun kita synthesize. Forming, kaedah penghasilan untuk traditional ceramic banyak menggunakan slip casting. Slip casting ni di mana kita ada tanah liat, kita masukkan air, kita kacau dan kita kaskan dia. Supaya nanti air itu akan meresap dan akan terhasillah satu bahan, contohnya produk, contohnya kita akan buat labu ya, labu ataupun bekas bunga sebagai contoh. Itu adalah kaedah yang menggunakan slip casting ataupun potter wheel. Potter wheel ni di mana kita ada satu kaedah di mana kita control, okay, supaya nanti kita akan dapat satu bentuk bahan, di bawah tu kita ada wheel yang berpusing. Okay, itu adalah kaedah penghasilan untuk traditional ceramic. Dan seterusnya, selepas kita hasilkan produk tersebut, kita perlu sinterkan dia. So sinter kita kena masuk dalam relau, biasanya dalam relau. Manakala untuk advanced ceramic, dia tidak menggunakan kaedah-kaedah seperti itu ya. Dia banyak menggunakan kaedah yang moden, contohnya hot isostatic press, di mana kita bagi temperature dan kita akan bagi pressure pada semua arah, okay? Dan kita presskan dia, okay? Dan juga kita guna rubber press dan juga hot press. So keadaannya juga adalah modern. Okay, dan produk yang kita hasilkan untuk traditional ceramic, pottery dan juga brick. Manakala untuk advanced ceramic, kita hasilkan turbine blade sebagai contoh. Okay, nuclear reactor, artificial bone, sesuatu yang sangat penggunaan dia adalah sangat bagus. Okay. Sifatnya sangat-sangat bagus dan digunakan untuk specific application. Okay? Untuk kita merujuk kepada structure bagi traditional ceramic, cukuplah untuk kita lihat di bawah optical microscope. Tetapi advanced ceramic disebabkan kita menggunakan bahan-bahan yang sangat-sangat halus, kita tidak dapat sukar untuk kita lihat microstructure bagi bahan seramik di bawah optical microscope. Oleh sebab itu kita menggunakan scanning electron microscope. Okay. So ini adalah perbezaan, pelajar boleh lihat. Ini adalah lebih kurang apa yang saya sebutkan tadi. Okay. Jadi jika kita lihat raw material, daripada segi raw material, traditional ceramic itu tadi lebih much less specific requirement. Maknanya dia punya requirement untuk kita hasilkan traditional ceramic itu adalah kurang jika kita bandingkan dengan bahan yang kita perlukan untuk advanced ceramic. Okay? Jadi dan inhomogeneous, boleh dapat complex microstructure, manakala advanced ceramic disebabkan kita hasilkan sendiri secara chemical, mudah untuk kita kontrol composition dan juga microstructure. Okay. Ini adalah gambaran perbandingan di antara conventional ceramic dengan advanced ceramic ataupun fine ceramic. Okay. Daripada segi raw materialnya, formationnya, sintering, produk dan juga structure. Okay. So pelajar boleh lihat kartun-kartun ni mungkin pelajar lebih berminat lah, mudah untuk faham ya bila lihat dalam keadaan gambaran schematic macam ni. Okay, jika kita merujuk kepada processing seramik, dia ada dua route yang biasa digunakan. Satunya adalah powder route
Okay, satu lagi dalam bentuk wet processing route. Okay, powder route ni di mana kita bermula dengan powder ataupun serbuk dan kita akan masukkan binder di dalam serbuk tersebut supaya binder tadi boleh pegang powder-powder yang kita gunakan. Okay, dan kita akan shapekan dia menggunakan pressure. Okay, dan ia akan terhasil dense, strong and green compact. Okay, di sini kita panggil green structure di mana kita tak fire dia lagi, kita tak bakar dia. So kita panggil green structure. Okay, selepas itu biasanya kita akan lakukan sintering ataupun burning proses untuk kita hasilkan produk. Okay, so ini adalah proses apabila kita menggunakan powder route, di mana powder route ni kita asalnya adalah daripada powder. Ini adalah proses apabila kita menggunakan wet process. Okay, wet process di mana ceramic powder tu tadi kita bermulakan juga dengan ceramic powder tapi kita masukkan dia di dalam liquid. Okay, so liquid ini biasa kita menggunakan air dan ada juga setengah tu kita menggunakan sedikit chemical di dalam tu. Selepas tu kita akan lakukan slip casting. Okay, bila kita lakukan slip casting, biasanya kita guna mold yang dibuat daripada POP. POP ni adalah sejenis ceramik juga, plaster of Paris. Okay, so plaster of Paris tadi akan menyerap air daripada formulation tu. Selepas tu kita keringkan dia dan kita remove dia daripada mold dan kita masuk dalam oven untuk kita lakukan pembakaran dan kita akan dapat produk. Okay. Jadi wet process ini banyak digunakan untuk traditional ceramik, manakala powder route ni banyak digunakan untuk technical ceramik ataupun engineering ceramik. Okay. Saya rasa itu saja untuk ceramik introduction to the engineering materials dan juga ceramik. Sekiranya pelajar ada soalan, boleh bertanyakan. Saya kira mungkin pelajar ada kelas lain selepas ini. Mungkin kita boleh tamatkan di sini. Sekiranya ada soalan boleh bertanya dan kita akan sambung kelas di waktu yang telah ditetapkan oleh Prof Halimah lah. Okey, ada soalan daripada pelajar? Ya, sebelumnya kita sapa ada Prof Lilis hadir. Prof Lilis mana? Prof Lilis. Cuba tunjuk mukanya. Saya mana ini? Sekejap ya. Halo. Mana Prof Lilis, tak nampak? Halo Mariati, apa kabar Prof? Kabar baik. Mana Prof? Sekejap saya stop sharing. Mana ya? Ini lagi di mana nih? Lagi di pabrik lah. Prof Lilis ada pabrik dia dekat kampus. Hebat. Ke? Ya. Menariknya. Datang kemari Mariati. InsyaAllah bila COVID ni habis ya. Iya, kakak ada buat produk-produk natural. Oh. Nih, Mana saya nak stop sharing sini, Prof Halimah, saya tak jumpa. Mana tak biasa dengan ni. Sekejap. Stop share dekat atas ada tu stop share di dekat more ke? enggak Bukan ya. Stop share. Stop share sini. ada ya. Okey, mana gambar Prof Lilis? Mana? Ya. Siap pandemi kita jumpa ya Prof ya. Buka emas. Masih seperti yang dulu. Masih muda. Masih anggun macam dulu ya. Ayo. Oke, sila Prof. Ya. Okey. Kita lanjut dulu ya. Ada yang ajak kakak keluar ya. Ya, makasih Nanti Prof. kita ketemu ya. Oke, thank you. Bye. Bye. Oke. Silakan, tadi ada yang raise hand, siapa ya? Aduh. Izin Bu. Ya. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan Bu, saya Rifadillah dengan NIM 21008, izin bertanya tentang keramik Bu. Dalam pemilihan keramik kan Bu, apakah ada cara kita untuk melihat nilai ketahanan pada keramik dan bagaimana ciri-ciri keramik yang memiliki nilai ketahanan yang rendah maupun tinggi Bu? Dan apakah ada
cara agar kita bisa menjaga ketahanan tersebut, Bu. Terima kasih, Bu. Oke. Ya. Oke. Langsung saja. Langsung saja. Iya. Oke. Untuk pemilihan seramik ya, ada banyak jenis sebenarnya. Seramik material ni ada banyak jenis. Macam saya sebutkan tadi, ada seramik material yang crystalline. Okay, ada seramik material non crystalline, contohnya macam kaca. Okay, dan ada juga kaca seramik. Okay, jadi pelajar perlu tahu ada banyak jenis seramik material. Okay, dan pelajar perlu tahu di manakah penggunaan bahan tersebut. Sebagai contohnya, kalau katalah pelajar bekerja dalam industri yang melibatkan untuk penggunaan sebagai contoh dalam enjin, okay, untuk menghasilkan enjin. Untuk menghasilkan enjin, pelajar semestinya akan memilih seramik material. Okay. Tetapi apakah jenis seramik material itu? Pelajar perlu lihat kembali kepada suhu yang akan digunakan semasa penggunaan. Okay. Dan sekiranya dalam enjin tersebut tidak melibatkan kegagalan, contohnya disebabkan kerapuhan dan sebagainya, dan kita perlu gunakan seramik yang biasa. Tetapi sekiranya ada possibility dalam penggunaan tersebut ada load ataupun beban yang akan dikenakan dan akan menyebabkan kegagalan kepada seramik tersebut, dan kita perlu lakukan penambahan bahan tertentu di dalam seramik supaya sifat brittle dia itu berubah menjadi sifat yang sedikit datar dan dia tidak mudah pecah. Okay? Jadi untuk menjawab soalan tersebut, saya boleh katakan bahawa ada banyak jenis seramik material. Pelajar perlu tahu apakah environment, okay, untuk kita gunakan bahan tersebut, dan daripada situ kita perlu buat pemilihan bahan seramik yang sesuai lah. Okay. Ya, kita boleh guna tergantung kepada pengaplikasiannya ya. Pengaplikasiannya. Kadang-kadang kita perlu lakukan modifikasi, perubahan dengan cara menambah bahan lain dan juga dengan melakukan heat treatment sebagai contoh. Itu adalah antara perkara yang kita boleh lakukan lah untuk kita mengubah sifat bahan seramik untuk aplikasi tersebut. Ya. Itu ya, Rehan ya. Setelah Rehan ada Timothy, silakan Timothy. Baik, Bu. Terima kasih, Bu. Ya, Timothy. Rifadil, maaf. Siapa? Rifadilah tadi ya. Maaf. Lanjut Timothy. Baik Bu, terima kasih atas kesempatan yang telah diberikan. Perkenalkan Ibu, nama saya Timothy Siaan dengan NIM 21035. Saya ingin bertanya, jikalau kita memiliki masalah kekurangan bahan biokeramik seperti gigi yang memiliki material utama yaitu adalah kalsium gitu Bu Prof. Dan kita ingin mengganti alternatifnya menjadi kalsium karbonat atau yang sering kita dengar sebagai dolomit, Bu. Apakah itu bisa dikatakan sebagai pengganti gigi palsu, Bu, atau memiliki kekurangan yang bisa berdampak terhadap penggunaan kehidupan sehari-hari, Bu? Begitu, Bu Prof. Terima kasih, Bu. Ya. Okey, penggunaan gigi palsu ya, dalam gigi palsu memang ada banyak formulation yang telah dikaji untuk menggantikan gigi asli kita ni dengan gigi palsu ya. Antaranya adalah bahan-bahan natural lah, bahan-bahan natural yang mana formulation itu antaranya adalah dolomite tadi, ada diguna juga dalam formulation tu, tetapi dolomite sahaja tidak cukup. Ada akan ditambahkan bahan-bahan yang lain untuk menghasilkan gigi palsu yang kuat. Okey, dan kita kena pastikan gigi yang kita hasil ini dia mempunyai sifat mampatan yang bagus dan sesuai digunakan dalam keadaan berasid. Okay, sebab dalam environment mulut kita ni dia dalam keadaan berasid dan kita kita perlu bahan yang sangat bagus daripada segi compression dia tu. Okay. Jadi katalah Timothy ingin develop satu bahan baru untuk digunakan sebagai gigi palsu. Timothy kena pasti supaya bahan tersebut tahan kepada perkara-perkara yang perlu untuk penggunaan sebagai gigi lah. Okay. Dia ada beberapa perkara yang macam compression strength sangat penting.
Lepas tu Timothy kena masukkan gigi kita ini dalam selain daripada compression, kena juga impact test, okay? Sebab kadang-kadang impact pun ada juga terlibat semasa penggunaan kita lah. Dan juga kita kena pastikan dia melekat betul dengan tisu-tisu, dan kita kena buat testing yang berkaitan dengan tisu dan sebagainya. So ada banyak benda Timothy perlu lakukan sekiranya hendak develop satu bahan untuk penggunaan gigi palsu. So semestinya seramik memang sesuai digunakan lah untuk penggunaan gigi palsu kita. Okay. Baik Bu, terima kasih Bu. Ya, oke. Selanjutnya ada lagi, silakan. Ayo, pergunakan kesempatan ini. Tidak selalu kita seperti ini. Tanya kepada sangat bagus. Pelajar Prof Halimah ini sangat bagus. Kalau pelajar kami, bila bertanya soalan, semua senyap. Aktif, ya. Saya pun selalu menanya mereka, ya sangat aktif lah, lumayan. Bagus. Silakan yang lain teman-teman. Ada lagi ya? Ya. Oh ya, silakan Nelson. Baik Bu, terima kasih kesempatan yang telah diberikan kepada saya Bu. Perkenalkan, saya Nelson Arya dengan NIM 21027. Saya ingin bertanya Bu, strategi apakah yang bisa kita lakukan supaya bisa kita katakan soal supaya kita itu bisa melakukan pengolahan atau pencampuran dari suatu material, misalkan material pencampuran antara keramik dengan metal. Kira-kira cara kita supaya bisa itu gimana Bu? Terus apakah penting juga Bu, misalkan dalam suatu pelapisan material pelapisan suatu material, apakah kita itu juga perlu memperhatikan, misalkan mungkin di dalamnya itu logam, sedangkan di luarnya itu kita buat keramik, atau sebaliknya di dalamnya itu keramik, di luarnya itu logam. Bagaimana dengan itu? Terima kasih. Oke, Nelson. Soalan yang pertama tadi tentang pencampuran ya, tentang pencampuran di antara bahan-bahan. Kita perlu tahu, okay, kalau sebagai contoh ya, Nelson perlu tahu bahan apa yang, properties apa yang Nelson perlukan di akhir yang kita perlukan untuk sesuatu pencampuran tersebut. Sebagai contoh, contohnya kalau katalah kita tahu polimer bukan bersifat konduktif kan, Nelson? Dia bukan bersifat electrical konduktif. So macam mana Nelson hendak menghasilkan satu polimer yang bersifat konduktif? Apa yang perlu kita masukkan dalam itu? Okay, kita perlu masukkan metal sebagai contoh, metal kan. Kita masukkan logam di dalam polimer. Kita perlu masukkan dengan kadar yang banyak supaya nanti logam itu berdekatan antara satu sama lain, dan elektron boleh transfer daripada satu tempat ke satu tempat. Mereka boleh melompat dan boleh transfer. Dan daripada situ dia akan mengalir sifat elektrik. Okay? Jadi Nelson perlu fikir, Nelson ini mendapatkan satu bahan yang ringan sebagai contoh, tetapi bersifat konduktif. So daripada situ Nelson campurkan polimer tadi dengan metal. Okay? Bila kita campur polimer dengan metal, polimer still lagi ada dan dia ringan, tetapi metal yang kita campurkan di dalam itu akan menyebabkan sifat electrical conductivity. Jadi di akhirnya Nelson akan mendapat produk bahan yang ringan dan bersifat konduktif. So di situ Nelson perlu plan apakah aplikasinya yang Nelson nak guna bahan tersebut, di mana kita nak guna, apa sifat yang kita perlukan, dan lepas tu kita plan apa formulation dia. Okay? Dan untuk daripada segi pelapisan itu, dia bergantung kepada kaedah ataupun processing yang Nelson pilih. Okay? So Nelson boleh pilih processing yang kita boleh campurkan dia berterusan supaya nanti polimer dengan metal itu akan berkeadaan random. Okay? Sekiranya kita guna sesetengah processing di mana kita cuma layerkan dia, dan kita akan dapat produk yang bersifat mungkin konduktif pada sesetengah layer,
dan tidak konduktif pada layer yang lain. So daripada situ NASA kena fikir pula processing yang hendak digunakan. Okay? Jadi dua perkara yang penting, pertamanya adalah properties apa yang NASA nak di akhir produk itu, dan kedua kita perlu fikir adalah processing apa yang kita nak guna untuk menghasilkan produk tersebut. Okay? So dia ada banyak jenis processing sebenarnya NASA, kita perlu pilih yang mana bersesuaian. Kalau kita merujuk pada industri, biasanya mereka akan pilih processing yang harganya murah. Okay, harganya murah dan menghasilkan produk yang dikendaki. Jadi bila kita bekerja sebagai engineer, kita perlu fikir secara kreatif di mana kita ingin menghasilkan produk yang tidak melibatkan kos yang tinggi tetapi memenuhi spek ataupun properties yang kita kendaki lah. Okay. Mana Nelson? Ya, Nelson, okey ke? Sudah Bu, terima kasih Bu. Oke, iya. Nah ini ada lagi yang baru masuk ini, Prof. Rosdaneli. Mana dia ini? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Maaf Prof, ini lagi di jalan. Sibuk ya Prof? Iya. Sama siapa itu? Sama mahasiswa. Oh ya, ini Prof yang satu ini selalu pengabdian di mana-mana. Sangat. Bagus. Tunggu Prof Hamidah ini belum muncul, Prof. Prof Hamidah tak muncul lagi ya? Ya. Ya. Oke, kami lanjut ya, Prof. Ya, baik. Oke, Ya, Prof. Terus. Bye. Ya. Oke, ada lagi ini Prof Mariati dari siapa nih? Bu Halimah. Bu Halimah, iya, Prof Halimah. Iya. Jadi saya iya, ini juga. Ini apa namanya? Saya kan membawa mata kuliah pilihan teknologi semen dan keramik. Ini sebenarnya sesuai ya dengan mata kuliah pilihan itu untuk keramik. Nah, jadi makanya saya ya tertarik untuk mendengarnya. Ya Prof, terima kasih. Terima kasih Bu Prof Mariati. Nanti boleh juga Prof Nelly kita undang Prof Mariati untuk mata kuliah pilihan itu ya. Iya, boleh. Insyaallah, ya. Oke, Ya, sama. Kami lanjut ya. Baik. Oke, silakan Hilmi. Setelah itu ada Novi. Saya rasa itu dulu ya untuk 2 pertanyaan terakhir. Silakan Hilmi. Baik, terima kasih Bu atas kesempatannya. Perkenalkan, nama saya Hilmi Galib dengan NIM 21108. Izin bertanya, Prof Mariati, dalam penggunaan keramik di engine atau mesin tersebut, pengaruh apa sih yang terjadi yang menyebabkan keramik tersebut dapat tahan lama atau tidak dapat mengganggu dari suatu mesin tersebut, Bu? Prof, terima kasih. Ya, Hilmi. Kita tahu untuk engine, terutamanya untuk aircraft sebagai contoh, suhu yang terlibat adalah sangat tinggi, okay? Suhu sehingga 1000 ataupun 2000 darjah Celsius. Jadi di situ penggunaan bahan-bahan lain adalah tidak sesuai, okay? Dan disebabkan itu penggunaan seramik digunakan untuk aplikasi tersebutlah, okay? Dan seramik material juga jika kita lihat ianya tidak dipengaruhi dengan engine. Okey, engine sebagai contoh untuk kapal terbang, okey, suhunya di situ tinggi. Tetapi bila kapal terbang itu naik pada kedudukan yang tinggi, suhu persekitaran luar adalah sejuk kan. Jadi seramik material dia tahan dalam keadaan environment tersebut. Okey. Disebabkan itu seramik memang digunakan dalam aplikasi itu. Dan tidak ada bahan lain yang boleh challenge lagi penggunaan seramik. Okay? Kalau katalah kita fikir sebagai logam, okay? Logam, dia ada suhu tertentu juga, takat melting dia. Sebagai contoh, kalau katalah Hilmi kata nak gantikan enjin kapal terbang tu dengan aluminium sebagai contoh. Okay? Saya ambil aluminium. So aluminium takat lebur dia tu 700 darjah Celsius. Sedangkan penggunaan enjin, dia lebih untuk kapal terbang sehingga 1000 ataupun 2000. Sekiranya kita menggunakan aluminium di situ, dia akan lebur dan tidak dapat berfungsi. Seramik memang sangat bagus dan that's why dia digunakan untuk aplikasi tersebut lah. Dia tahan pada environment itu. Okey. Cukup, Hilmi? Cukup ke Hilmi? Ada soalan lain?
Terus yang apa bahan yang digunakan untuk penggunaan pesawat terbang itu jenis keramik yang seperti apa ya? Okey. Dia ada banyak jenis. Okey, seramik yang banyak jenis yang saya kurang saya tak begitu ingat dia punya seramik jenis apa yang ni. Nanti saya cuba dapatkan maklumat tersebut. Baik, Prof. Terima kasih. Ya. Lanjut ke Novi, silakan. Baik, Prof. Terima kasih atas kesempatannya. Perkenalkan, nama saya Novianti dengan NIM 21068. Izin bertanya, Prof. Dalam memadukan keramik itu tadi, bisa nggak, Prof, perpaduan itu tuh tidak sesuai dengan apa yang diinginkan gitu, Prof? Kayak mungkin seharusnya untuk temperatur segini, tapi jadinya itu pas dipadukan jadi nggak sesuai gitu, Prof. Kalau bisa itu biasanya penyebab kegagalan itu apa ya, Prof? Terima kasih, Prof. Okay. Halimah, boleh tolong olahkan soalan tersebut? Ya, jadi begini, pertanyaannya, apakah ada kemungkinan kalau kita membuat komposit, seramik komposit, itu terjadi kegagalan tidak sesuai dengan ekspektasi kita, expectation kita. Nah, itu faktornya itu apa yang menyebabkan terjadinya hal seperti itu. Jadi misalnya kita memasukkan fiber ke dalam seramik misalnya. Nah, untuk sifat tertentu, tapi ternyata sifat ini tidak kita dapatkan di produknya. Itu faktor apa saja yang harus kita perhatikan lah supaya produk kita ini sesuai dengan ekspektasi kita gitu. Okay. Gitu, Prof. Okey, Novi. Dia sepertinya macam bila kita, macam saya bagi tahu sebelum ini pada pelajar sebelum ini, kita perlu tahu apa expectation bahan yang kita perlukan. Contohnya kalau katalah Novi nak develop satu bahan untuk tujuan digunakan sebagai tulang dalam badan kita. So kita perlu tahu untuk digunakan sebagai tulang, apakah load yang kita kenakan. Contohnya kadang-kadang impact ada di situ penting, compression penting, bending penting, okay? Dan bila kita develop bahan komposit, kita perlu pastikan bahan yang kita develop tu melepasi daripada takat load yang akan dikenakan semasa penggunaan. Okay. Contohnya, bila kita nak gunakan sebagai tulang, kita perlukan load compression strength 20 megapascal sebagai contoh. Jadi, bila Novi develop bahan tu, kita kena pastikan bahan yang kita develop tadi, yang kita hasilkan tadi, melepasi 20 megapascal. Sekiranya kurang, nanti bahan kita tu akan gagal semasa penggunaan. Jadi, yang pentingnya kita perlu dapatkan apakah properties yang kita perlukan semasa penggunaan tersebut. Dan kita perlu lihat juga environment dia. Contohnya tadi, bila kita nak guna dalam sebagai gigi, okay, bahan kita tadi kena tahan dalam keadaan berasid sebagai contoh. Jadi kita kena pastikan testing kita lakukan sebelum kita gunakan dalam keadaan yang betul tu, kita kena pastikan dia tahan dalam keadaan berasid dan sebagainya lah. So semua tu fulfill, semua keperluan tadi dah dipenuhi, baru kita boleh gunakan dalam penggunaan dia. Dan dia insya-Allah tidak akan berlaku kegagalan lah. Jadi semuanya memang hasil dari riset ya, Novi ya. Jadi sudah untuk dikomersialisasi itu kan tentu diteliti dulu ya sampai kepada aplikasi dan kemudian standarnya juga sudah harus dibuat gitu ya, ada standarnya ya. Nah, ini baru bisa dikomersialisasi. Jadi jangan kita udah buat besar tapi gagal ya, nggak seperti itu langkah-langkahnya ya. Jadi memang kalau kita mau memadukan ya seperti membuat polimer komposit, seramik komposit, memang itu sudah diteliti sebelumnya sebelum dia dikomersialisasi atau dibuat scale up-nya yang lebih besar. Ya. Betul, macam Prof Halimah mention, ada kadang-kadang tu kita perlu ada standard ISO ataupun standard STM yang menyatakan bahawa untuk kita test katalah sifat-sifat tertentu perlu mengikut pada standard ni supaya nanti bila kita dapat produk tu keputusan yang kita dapati itu adalah tepat. Kan? Jadi kita perlulah ikuti skala-skala standard tu untuk kita lakukan pengujianan.
dan pada akhirnya kita akan dapat bahan yang betul-betul memenuhi spesifikasi yang diperlukan lah. Oke, ya, Novi. Baik, teman-teman semuanya. Jadi jangan khawatir, Prof. Mariati, Prof juga akan punya kesempatan untuk memberikan pertanyaan nanti di sesi kita yang ketiga ya. Jadi bersiap-siap juga ya teman-teman ya. Jangan ditanya terus Prof. Mariatinya, tapi juga bersiap untuk Prof nanti akan mengevaluasi apa-apa yang sudah disampaikannya ya. Nanti ada sampelnya beberapa. Baik, saya rasa ya sudah ini sudah cukup untuk materi kita hari ini. Baik Prof, terima kasih. Ya, jadi tadi teman-teman semuanya sudah kita simak dan dengarkan apa yang disampaikan oleh Prof. Mariati. Tadi mulai dari kalau catatan saya dari fundamental pemahaman tentang bahan ya, terutama tentang engineering material, dan dilanjutkan secara spesifik tentang bahan keramik ya. Banyak juga tadi Prof menyampaikan contoh-contoh ya yang berkaitan dengan pengaplikasian bahan keramik ya. Jadi diharapkan apa yang sudah beliau sampaikan itu jadi pencerah lah bagi kita ya, bagi saya juga, bagi teman-teman juga semua. Jadi tadi juga sudah kita lanjutkan dengan sesi diskusi. Sekali lagi terima kasih banyak Prof. Kita akan lanjutkan materi kita di insya Allah hari Jumat jam 7:30 waktu Indonesia, 8:30 waktu Malaysia ya Prof. Kami tunggu Prof. Mudah-mudahan kita sehat-sehat semua dan semuanya juga bisa berhadir di sesi kedua kita nanti ya. Itu saja Prof. Kita tutup saja ya. Mungkin Prof juga masih banyak pekerjaannya, teman-teman yang lain juga mungkin masih ada kelasnya. Mohon maaf kalau ada yang kurang berkenan ya. Sehat-sehat kita semua. Saya tutup. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore. Terima kasih semua. Terima kasih Bu. Terima kasih Prof. Terima kasih Bu. Terima kasih Prof. Baik.